Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini kita berjumpa lagi, saya Mahdi Abdullah. Hari ini saya akan share kepada anda satu tips yang di mana saya tak sabar sangat nak share tips ni, iaitu tips bagaimana untuk anda ataupun pasangan anda boleh berhenti merokok. Okey. Sebab pasal merokok ni memang sukar sangat apabila mereka yang sudah terlalu lama merokok nak berhenti. Saya akan share kepada anda tip ni. Sebenarnya kenapa saya nak share tip ni? Sebab baru-baru ni saya menghadiri satu program ceramah Maulidur Rasul. Di mana seorang ustaz ni ataupun seorang ceramah ni, beliau berkongsikan kepada jemaah ketika itu. Beliau mengatakan ada menurut sumber, satu sumber mengatakan bahawa bagaimana mereka yang merokok boleh berhenti. Okay, bagaimana cara dia? So beliau ketika itu berkongsikan kepada jemaah-jemaah yang hadir pada ketika itu. Beliau mengatakan bahawa tips untuk berhenti merokok, cuba berhenti merokok ataupun jangan merokok selama 21 hari. InsyaAllah dia kata, insyaAllah dengan izin Allah, dalam masa 21 hari jangan merokok langsung. Apa yang akan berlaku? Keajaiban akan berlaku. Beliau mengatakan bahawa selama 21 hari kalau kita tak merokok, so orang yang merokok ni tidak akan ada keinginan lagi untuk merokok. Sebenarnya inilah sebenarnya tips yang di-share oleh beliau dan ingin saya sampaikan kepada anda semua yang tonton video ini. So lepas ni bolehlah kongsikan video ini kepada rakan-rakan anda ataupun pasangan anda yang merokok. Boleh share kepada mereka ataupun grup anda sendiri. Kalau anda ada grup WhatsApp, anda sharekan kepada dalam grup WhatsApp anda. Mudah-mudahan ianya memberi manfaat kepada mereka-mereka yang ingin berhenti merokok. Sekian daripada saya untuk tips, untuk video tips ini. Sekiranya anda rasa tips ini memberi manfaat kepada anda, sila share kepada rakan-rakan anda lain agar mereka juga dapat manfaat bersama. Sekian daripada saya, Mahdi Abdullah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.